Hari tu kita dah buat tiramisu. Kali ni kita akan buat tiramisu versi diet. Tanpa sebarang gula ataupun tepung gandum, sugar free dan juga gluten free. Dan rendah karbo. Sesuai lah untuk lebih ramai lagi yang mencari resepi diet. Benda mula-mula sekali yang kita akan buat adalah kita punya air kopi dululah. Tuangkan sedikit air panas. Dan kemudian masukkan serbuk kopi. Lepas tu Ellie masukkan sedikit pemanis untuk bagi dia manis. Lepas tu kacau lah dia. Kalau korang nak masukkan kopi Imalco pun boleh. Tapi kali ni Ellie tak masukkan lah. Sebab kita nak buat simple-simple je kan. So sekarang ni biarkan dia sejuk sebentar. Untuk krim ni kita buat simple je. Mula-mula sekali Ellie akan pakaikan bekas besi yang Ellie suka ni. Sebab lagi senang nak kembang. Make sure dia sejuk Kemudian masukkan kita punya mascarpone cheese. Next, Ellie masukkan sedikit pemanis. Jomlah kita pukul dulu. Bila dah nampak dia macam dah elok, lembut tu, masukkan kita punya whipping cream. Whipping cream ni pun elok-eloknya sejuk barulah dia kembang. Kalau kata tekstur dia macam ni, dah okey lah. Kalau kata nak tahu macam mana rupa dia over whip, korang boleh refer kepada resepi tiramisu yang original tu. Dekat situ Ellie ada tunjuk macam mana rupa dia over whip dan macam mana nak repair kalau kata korang dah ter-over whipkan dia. So, sekarang kita punya krim dah settle. Jom kita letakkan dekat dalam peti ais dulu sementara buat kek. Nak buat kek dia simple lah sangat. Mula-mula sekali kita akan masukkan tepung almond. Dah buat apa lah kira tadi. Kemudian masukkan sedikit minyak. Dia pakai minyak masak je. Minyak sayur. Sedikit pemanis alternatif. Pemanis alternatif ni bukan gula tau. Sedikit baking powder. Ingat air kopi kita tadi tu? Bila dia dah sejuk sikit tu, bolehlah masuk. Bukan masuk semua masuk sikit je dulu. Sedikit esen vanila. Dan juga telur. Lepas tu kita kacaukan dia. Biasanya nak buat resepi diet macam ni, kita nak cepat je kan. Dah lah diet, nak kena buat benda renyah pula tu, alah malas. Okay, nampak gaya dia dah elok, teradun macam tu. Jom kita bakarkan dia. Tu dia. Dah siap dah kek kita. Bagi dia sejuk dulu. Sementara tunggu kek kita sejuk tu, jom kita masukkan krim kita dekat dalam piping bag. Macam biasalah Ellie akan pakai piping bag kita ni lah. Tu dia. Masukkan bucu ni dekat dalam gelas. Lepas ni, siapa yang DM kata tak ada piping bag bagai, tak boleh lah cakap benda tu Ini pun Ellie pakai bag plastik biasa je. Okay. Itulah dia kita punya piping bag DIY kita. Jangan lupa untuk seal dia macam ni Kan terburai pula keluar. Inilah rupa dia kek kita bila dah masak. Nampak tu? Okay, so sekarang kita terbalikkan dia. Sebab kek ni ada 2 layer, jadi Ellie akan potongkan dia 2. Baik-baik tu dia kek kita. Nampak tu tekstur kek dia? Macam kek yang kita bakar dalam oven tu kan. Padahal kek instant ni. Sekarang ni kita dah ready untuk hiaskan kek kita. Ambilkan bekas yang bersih. Ellie ambil bekas yang tadi tu je, bersihkan kejap. Lepas tu ambilkan salah satu kek kita ni. Ellie ambil yang belah atas. Kita terbalikkan, baru nampak cantik kan. Okay. Kalau nak rasa kopi tu kan, bolehlah sirakan sikit kita punya air kopi ni sikit. Okay, cukup lah. Gunting dulu.
Kemudian pipekan kita punya kek kita ni. Kek pula dah. Kita punya krim kita ni. Kena pandai bajet Jangan lupa belah atas tu pun nak kena pipe juga tu. Kalau ada lopong-lopong tu tak apa, pipekan lah. Kau orang nampak pun. So, masukkan lapisan yang seterusnya. Dan pastikan dia rata lah. Jangan lupa untuk sirakan air kopi. Dan teruskan pipe sekali lagi. Dan untuk belah atas ni, Ellie akan ratakan dia. Bila krim tu dia tak sampai ke atas, dia macam susah sikit lah nak rata. So, lepas ni kita boleh letakkan serbuk koko. Kalau katalah korang tak nak makan terus, masukkan dekat dalam peti ais dulu. Ellie tadi letakkan dalam peti ais sebab memang tak makan terus. Sekarang ni dah ready untuk makan lah. So, barulah kita akan letakkan koko powder. Yeay, kita punya tiramisu versi diet dah siap dah. So, jom kita rasa pula. Sayangnya lah nak tekan kan bila dah cantik macam ni. Tu dia, nampak tu. Sedap tu. Nampak tu layer dekat dalam dia. Sedapnya. Rasa kopi dia tak adalah kuat sangat. Just nice. Tengok betapa lembut lah kek ni. Aish. Nampak tu? Alamak. Tu ya. Tak fair lah kan kalau kata Ellie makan seorang-seorang kan. Kena ada orang lain pula rasa sama ada sedap ke tak. Rasa kejap kek tiramisu ni. Sedap. Okay, rasa dia. Nice. Kopi dia tak kuat sangat kan? Tak. Kek ni memang lembut. Lepas tu rasa lemak-lemak daripada cheese dengan whipping cream tu. Rasa kopi tu ada tapi tak terlalu kuat. Dan dia tak berapa manis tau. Ellie suka dessert-dessert yang tak berapa manis sangat tu. Manis just nice je. Nampak tu layer dekat dalam dia tu. Hai, sedapnya. So, itu tadi resepi tiramisu versi diet. Senang je kan? Memang sedap. So, kalau katalah korang mencari resepi diet, yang ini memang sesuai sangat lah untuk korang makan. Dan jangan lupa untuk tag basically bila korang buat, okay? Ellie suka tengok bila korang tag tu. Seronok lah bila tengok kita buat resepi, lepas tu orang pun buat juga. Okay? So, selamat mencuba. Bye-bye.